Woo! What's up semua pakcik di sini. Dalam sesi buka kotak hari ini, kita ada keyboard gaming mechanical terbaru dan harga dia budget. Let's go. Okay guys, ini dia keyboard mechanical Lutis Lunatic K801. Keyboard ini berasal dari negara Korea dan menggunakan Otemu Blue Switch. Kalau korang tahu, keyboard ni adalah keyboard budget yang ada di pasaran sekarang lah. Jom kita tengok unboxing. Okay guys, ini dia. Inilah kotak keyboard tersebut. Lutis Lunatic K801 optical switch gaming keyboard. Okay, kalau kita boleh tengok belakang kotak, kita ada semua details dia. Dia menggunakan Otemu switch, warna biru blue switch, tapi dia pakai brand Otemu optical switch. Red LED, dia warna merah saja. Sebab itulah dia harga dia berpatutan lah untuk pengguna-pengguna yang dalam bajet. End key roll over, ini saya tak pasti apa benda ni, sebab dia tulis apa ni. Lepas tu yang pasti dia waterproof dan juga menggunakan USB gold, USB emas, dan juga ada noise filter. Takut tak tahulah kenapa nak kena ada noise filter. Pak Cik pun tak tahu. Okey, Lutis ni dia bekerjasama dengan Lunatic High, iaitu satu tim e-sports di Korea, antara yang terpower lah. So ini dia. Kita buka. Ni apa ni? Bahasa Korea ni. Okey, dalam kotak dia ada stiker, ada juga apa ni? Dia punya manual, tapi dalam bahasa Korea lah. Siapa yang tahu baca bahasa Korea, dipersilakan baca. Dan tu dia keyboard. Dalam ni ada key remover dan juga extra switch. Takut apa-apa jadi lah kat switch korang kan. Lepas tu ada brush. Nampak? Dia bagi brush weh. Tapi tu semua tak penting. Alright guys, tu dia. Ini dia keyboard ya. Kabel dia braided, seperti yang Pak Cik cakap. Dia menggunakan gold USB emas lah, untuk better performance I guess. Noise filter dia. Kabel dia braided. Nampak? Kaling-kaling guys. So kita buka, kita test kan, kita tengok macam mana, apa yang function dia. Function dia sama seperti keyboard-keyboard lain. Menggunakan USB 2.0, 3.0, apa-apa yang boleh pakai, kita pakai. Tu dia. Dah menyala. Warna merah, if you can see. Nampak? Dan juga dia punya keyboard dia, wording dia ada English, ada Rumi, dan juga bahasa Korea, Korean alphabets. Korang mesti nak test bunyi dia kan. Kita buka, tengok notepad. Kita cuba buka. Type sikit nama partition lah. Bunyi keyboard dia agak kuat sebab blue switch kan. Jadi kita tengok apa benda yang lagi. Okey, sini ada button rewind untuk kalau korang tekan function, bolehlah nak tukar skip lagu ke apa semua. Okey. Layout dia full set keyboard. Alright. Kalau kita tekan function, kita boleh malapkan wording ni dan terangkan.
Apa lagi kita boleh cuba? Ni apa ni? Oh, nampak. Kalau dia ada button ni yang customize 1 2 3 kot. CM ni maksudnya customize 1, CM1, CM2, customize 2, customize 3. So mungkin ada 3 jenis 3 customization. Ini untuk apa? Untuk maybe untuk main mobile ke StarCraft. Then dia light up sini saja. Macam mana set semua tu balik? Saya pun tak tahu. There you go. So semua dah nyala balik. Itu dia guys. Kita buka key dia kat dalam guna lah key remover tu. So, kita cuba buka key tengok macam mana. Aku tak pernah buka key dia. Macam mana nak buka pun aku tak tahu. Okay, got it. Tu LED dia. So maybe kalau korang nak kurangkan sikit bunyi noise, bunyi keyboard clicking tu, maybe you guys boleh invest dalam apa, rubber dampeners. So bagi partition keyboard ni harga je, tak salah pakcik tengah on sale 160 di Gamers Hideout. Lebih kurang 160 ke 170 di Gamers Hideout. Nanti ada harga tertera di bawah sini. Okay. Pakcik Syih rasa keyboard ni okay, bagus, simple, it works, feeling dia type pun sedap, clicky power. Main game ni lepas. Not bad. I give it a thumbs up. Alright, itu dia keyboard Lutis Lunatic K801. As you can see tadi, keyboard dia Pakcik Syih rasa simple, ada weight to it, dia ada berat dia. So pergerakan atas meja tu aku rasa akan berkurangkan. Kalau macam keyboard yang lagi bawah murah lagi tu, dia plastik. Dalam ni aku rasa besi ni. Dalam ni ada besi pemberat dia. So aku rasa di keyboard yang simple, yang bagus, straightforward, is just keyboard bantai orang. Kalau korang pergi tournament, aku rasa ni lah keyboard je bagi aku. Maybe kalau korang ada peluang untuk beli ni, berminat nak beli ni, boleh check out Gamers Hideout. Harap-harap ada red switch ke brown switch ke. Sebab bagi Pakcik Syih, kalau blue switch ni best, memang best. Pakcik Syih memang rasa kalau blue switch memang clicky dia sedap, pop sedap. Tapi kalau ada red switch, maybe lagi best. So jangan lupa guys, nama keyboard ni Lutis, model Lunatic K801. Harga dia lebih kurang 170 macam tu. So nanti korang should test. Keyboard ni akan boleh korang test nanti. Aku rasa dia tengah sale. Yes, dia tengah sale. Baru aku teringat tengah sale besok as of 14 Februari. Mana tahu girlfriend, boyfriend nak cari barang untuk apa, pasangan anda. Keyboard ni okey, berbaloi aku rasa. Dia akan berada di sale tu akan berada di iCity Central Mall dekat Shah Alam. Cari Gamers Hideout punya kedai. Aku rasa aku tak pasti mana kat tempat dia, venue dia akan berlaku benda tu. Kita akan jumpa lagi di sesi buka kotak yang akan datang. So jangan lupa muka Pakcik Syih, click that subscribe button, click that share button, click that like thumbs up button. Terbaik kalau korang buat macam tu. Jangan, kalau korang ada apa-apa soalan nak tanya, ruang komen ada di bawah. Aku baca semua komen, sebab komen aku belum banyak. Tapi walaupun komen aku akan banyak nanti, kalau insyaAllah, kalau rezeki, amin, aku akan tetap baca semuanya. So kita jumpa lagi guys. Bye bye. Pakcik Syih out.